Keluarkan suara bersama-sama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Namamu menenangkan, namamu menghidupkan, namamu mengamankan, namamu menggembirakan, namamu menyenangkan, namamu menyadarkan, namamu menyampaikan, namamu menghindarkan, namamu menemukan, namamu menghimpunkan, namamu mendekatkan, namamu memasyhurkan, namamu mengislamkan, namamu mengimankan, namamu mengihsankan, namamu mengikhlaskan, namamu membukakan, namamu merangkaikan, namamu memberkatkan, namamu memudahkan, namamu menyatukan, namamu menyembuhkan, namamu menyampaikan, namamu meninggikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Namamu mengampunkan, namamu memaafkan, namamu menyelamatkan, namamu meridhakan, namamu menyintakan, namamu merindukan, namamu mengasyikkan, namamu menggilakan. Di mana hamba berada, namamu terus dibinda. Mim hamim daldi dada, ku rindu Nabi Muhammad. Di mana hamba berada, namamu terus diminta. Mim hamim daldi dada, ku rindu Nabi Muhammad. Di mana hamba berada, namamu terus diminta. Mim hamim daldi dada, ku rindu
Nabi Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa imamina wa muallimina wa qudwatina wa uswatina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi Rahmah wa Syafi'il Ummah, Al-Badrud Duja wa Sirajul Munir, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Amma ba'du. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah la syarika lah, la ilaha illa huwa wa ilaihi nusyur. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fa atimma alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Allahumma ma asbaha bi ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la syarika lah, falakal hamdu wa lakal syukr ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Raditu billahi rabba wa bil islam dinah wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat wa akramana bi ni'matil islam wa faddalana ala katsirin min al umam. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya maka sempurnalah perkara yang baik.
Dan segala puji bagi Allah yang telah memuliakan kita semua dengan nikmat Islam, melebihkan kita di atas umat-umat yang terdahulu. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami semua pagi ini. Ba'da ma'amatana wa ilaihi nusyur. Setelah malam tadi kami semua mati, ruh terpisah daripada jasad. Wa ilaihi nusyur, dan kepada Engkau jualah kami semua dikembalikan. Pada semua ibu, ayah, tuan dan puan-puan, bonda, ayahanda, tuan haji dan puan hajah, Datuk Datin, Puan Seri, sahabat-sahabat yang dikasihi kerana Allah, adik kakak semua, saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Moga Allah merahmati kita semua di mana juga kita berada. Redha Allah dan syurganya moga menjadi milik kita, insya-Allah. Dipermudahkan urusan. Yang memberi salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini marilah kita mulakan dengan kita baca umum Quran Surah Al-Fatihah sebagai pembuka bicara dan kuliah Raudatul Jannah, dihadiahkan buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibu, ayah, anak-anak kita, keluarga yang jauh di mata, yang telah pergi meninggalkan dunia ini, insya-Allah kita ziarahi semuanya dengan Al-Quran, dengan doa-doa kita pada pagi yang mulia ini. Ada di kalangan kita hari ini hari Khamis 20 Safar yang berpuasa sunat hari Khamis, masya-Allah, doanya ijabah. Yang bangun tahajud malam tadi, insya-Allah doanya ijabah. Yang bersedekah, yang berbakti pada ibu dan ayah, seorang yang Allah cintai dan kasihi amalannya, moga doa kita diangkat, doa kita diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita mulakan pagi yang mulia ini dengan doa, dengan kita menziarahi orang-orang yang kita kasihi di alam barzakh sana, di kubur sana, dengan doa-doa kita semua, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wadud, Ya Rabbus Samawati wal Ardh, Ya Qudus, Ya Salam, Ya Muhyi, Ya Mu'min, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Mujib, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ya Allah, Ya Tuhan kami, rahmati kami semua dengan keampunan-Mu, Ya Rabb. Ampun dosa-dosa kami, angkat penyakit jasmani dan rohani kami, pelihara iman dan akidah kami, selamatkan kami daripada musibah, wabak dan bencana yang Engkau sedang hadirkan dalam kehidupan kami di saat ini, Ya Allah. Pelihara anak-anak kami, kedua orang tua kami, berkahi kehidupan kami, selamatkan mereka daripada kejahatan, daripada musibah.
Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkan urusan kehidupan kami, kematian kami, hitungan hisab kami, masukkan kami semua dalam surga dengan rahmat-Mu ya Rabb. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya Allah, buka pintu hati kami, kurniakan kami ilmu yang bermanfaat, ilmu yang kami dapat beramal dengannya, ilmu yang kami melihat diri kami tercela dan hina, ilmu yang kami semakin mengenali dan mencintaimu ya Rabb. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Moga Allah Ta'ala menerima dan mengijabahkan doa-doa kita semua di pagi yang mulia ini. Dan insya-Allah moga Allah permudahkan urusan itu di saat kita mendengar laporan ya dalam negara kita hari ini ya yang positif COVID-19 masih lagi pada angka yang tinggi, masih lagi pada angka yang tinggi. Ada sesetengah kawasan yang dikenakan ya, PKPD diperketatkan, sehingga ada yang ya minta kita doakan, minta kita sembahyang hajat kerana ibu ayahnya tempat yang ia duduki itu sedang ya, dikenakan dengan perintah kawalan pergerakan. Subhanallah, diperketatkan. Moga insyaAllah apa yang berlaku ni 1001 hikmah, 1001 dosa kita diampunkan, darjat kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala insyaAllah. Mari kita mulakan pagi ini dengan sayyidul istighfar, memohon ampunan Allah Ta'ala kerana wabak, bencana, kesulitan dalam kehidupan, kesukaran kita dalam ibadah ya, terhalangnya air mata kita untuk menitis kerana takutkan Allah, cintakan Allah. Susah ni nak menitiskan air mata itu kerana dosa-dosa kita. Dan begitu air mata ini laju mencurah kerana dunia, kesedihan, kekecewaan yang tak patut ditumpahkan, maka air mata itu mengalir dalam keadaan membazir. Kita tak dapat cinta dan redha Allah Ta'ala. Maka marilah pagi ini kita sama-sama beristighfar, moga Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika. Kita baca maksud dia. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau Tuhanku, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau, khalaqtani, engkau yang menciptakan kami, wa ana abduka, kami semua ni abdi, hamba-Mu, wa ana ala ahdika, kami semua terikat dengan janji kami. Ketika di alam arwah lagi, ketika roh ditiupkan, kita duduk dalam rahim mak kita. Alastu bi rabbikum, Tuhan tanya, siapa Tuhan kamu? Lalu kita semua menjawab, qalu bala syahidna, ya Allah engkau Tuhan kami. Bahkan kami semua bersaksi. Itu janji kita, itu syahadah kita. Kita keluar daripada perut ibu kita, kita dah Islam lah. Maka kita mengucapkan pagi ni, wa ala ahdika, ya Allah anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika. Kami semua terikat dengan janji itu. Wa wa'dika mastata'tu, ya Allah kami akan berusaha, kami berjanji semampu mungkin kami akan usahakan jadi hamba yang terbaik, yang melaksanakan perintah-Mu, meninggalkan larangan-Mu.
A'udzubika min syarri ma sana'tu, ya Allah. Kami mohon berlindung dari dosa, kejahatan, maksiat, kezaliman yang pernah kami lakukan. Abu ulaka binikmatika alayya, ya Allah. Kami akui di pagi ini, di saat ini, subhanallah, telah banyak nikmat rezeki yang kau anugerahkan dalam kehidupan kami ini. Wa abu ubi zambi, maka kami juga akui, ya Allah, pada pagi ini banyaknya dosa-dosa kami, kezaliman yang telah kami lakukan. Faghfirli, maka ampuni kami, ya Rabb. Pandang kami dengan rahmat-Mu, pandang kami dengan kasih sayang-Mu. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sesungguhnya, ya Allah, tidak ada sesiapa yang boleh mengampunkan kami melainkan Engkau, ya Rabb. InsyaAllah itulah sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Moga Allah merahmati meridai kita. Kita mulakan dengan istighfar kita pada Allah Ta'ala, insyaAllah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Allah, ampun kami, pandang kami dengan rahmat-Mu, pandang kami dengan kasih sayang-Mu. Ampuni dosa-dosa kami, ya Rabb. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Engkau cinta orang yang bertaubat, Engkau cinta orang yang menyucikan dirinya, membersihkan dirinya. Ya Allah, hadirkan cinta-Mu, pandang kami, cinta kami dengan keampunan-Mu, ya Rabb. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ya Allah, ampuni kami, rahmati kami. Ketahuilah, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, wallahi inni atubu ila Allah aksaru mi'ata marah. Demi Allah, aku bertaubat kepada Allah lebih 100 kali sehari. Subhanallah. Maka siapa yang merasakan dirinya tidak berdosa, ketahuilah dia sedang dalam dosa yang besar kepada Allah Ta'ala. Dirinya sedang berdosa. Ketika mana dia merasakan dirinya mulia, tidak ada salah, tidak ada silap, ketahuilah itu dah saatnya syaitan mendatanginya. Itu dah saat kesombongan menyelubungi hatinya, syaitan menguasainya. Damailah pagi ini dengan istighfar, melihat diri kita hina dan tercelah di sisi Allah Ta'ala. Kita bukan sesiapa, bahkan seorang pendosa. Ya, banyak keaiban-keaiban kita ya Allah sembunyikan rapi. Sekiranya Allah buka keaiban itu, maka tidak ada nilai kita di sisi makhluk. Tidak ada yang nak memandang kita, tidak ada yang memuliakan kita. Fa innal izzata lillahi jami'ah. Mereka kemuliaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kalau kita tengok hari ini, orang yang pakai gelamping, yang kena kuarantin, ya, kita jumpa di kedai makan, di pasar raya, semua orang akan lari. Tak ada orang yang nak pergi dekat dia, nak tegur dia, bahkan orang nak marah lagi dia ada. Begitulah kita yang berdosa. Kalau Allah buka keaiban kita, Allah jadikan dosa-dosa ini bau, nescaya tidak ada orang yang sanggup duduk bersama dengan kita. Tidak ada yang nak menyapa. Malaikat yang dipandang itulah kehinaan. Yang malaikat apa yang dipandang itu ialah kejijikan. Malaikat apa yang dipandang itu ialah bau yang busuk. Maka subhanallah, Allah yang memuliakan kita semua. Allah muliakan kita. Allah tutup aib kita. Allah jaga kita. Moga kita sentiasa menjadi orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Siapa yang jaga keaiban saudaranya di dunia ini, maka Allah akan menutup keaibannya fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Subhanallah. Lepas kita hidup dalam penuh tawaduk, hidup dengan penuh kerendahan diri, menjaga akhlak kita, menjaga akhlak perangai kita. Tidak ada ribah, tidak ada namimah, tidak ada mengumpat, tidak ada fitnah, tidak ada membuka aib orang, tidak ada tajassasu, mencari-cari keaiban orang, tidak. Sebaliknya sibuk dalam melihat dosa kita, keaiban kita yang terlalu banyak Allah sembunyikan daripada pengetahuan manusia. Subhanallah, tuan-tuan. Moga Allah kurniakan kita semua rahmatnya, kesedaran ini, melihat ilmu kita yang sedikit, tercelanya dari kita. Kita semakin kita belajar, semakin kita membaca, semakin kita mendengar kuliah, semakin kita melihat, ya Allah, hinanya aku, ya Allah, banyaknya dosa-dosaku, ya Allah, begitu banyak kesilapan-kesilapan yang telah aku lakukan, begitu banyak keaiban-keaiban yang engkau telah sembunyikan. Itulah ilmu yang nafi', ilmu yang bermanfaat. Itulah ilmu yang kita perlu cari, bukan ilmu kita semakin sombong dan berbangga diri kita, tidak. InsyaAllah, marilah kita mengambil kesempatan dan peluang ini
untuk sama-sama pada pagi ini kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul arsalahu Allahu basyiran wa nadhira, yang diutuskan oleh Allah basyiran wa nadhira, untuk memberikan kamu satu berita gembira. Lahumul busyra fil hayatid dunya, di dunia ini kamu sudah boleh gembira sekiranya kamu mengikut jalan Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi di akhirat. Kenapa Rasul itu menjadi ikutan? Kerana Rasul tidak bercakap ikut nafsunya. Rasul tidak berbuat kesilapan kerana dia maksum, dipelihara oleh Allah. Adapun manusia-manusia, kalau tuan-tuan ikut saya akan buat silap. Kita ikut seorang tokoh dan ulama. Hari ini ulama pun dikritik. Tak kuarantin diri, tak itu, tak ini. Manusia ni dipasti kondisinya akan buat silap. Kullu bani Adam khata'. Semua manusia ni dia akan buat silap, dia akan berdosa, pasti berdosa. Kondisinya khata' sirah mubalaghah. Kita kenyang, kita akan lapar dan dahaga. Kita kuat, malam nanti kita akan mengantuk letih. Itu kondisi, itu keadaan kita semua manusia. Tapi tidak Nabi dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jangan jadikan manusia ni idola kita. Jangan jadikan manusia ni kuduah, malaikat kuduah yang pertama ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita meletakkan makhluk itu kuduah, kita akan kecewa. Kita harapkan suami kita akhir mengkhianati kita kecewa. Kita harapkan isteri kita curang, kita kecewa. Kita jadikan orang ni contoh, orang ni buat silap, kita akan salahkan dia. Ya. Apatah lagi kalau orang menjadikan contoh dan ikutan itu orang kafir, tokoh-tokoh yang tak beriman pada Allah. Ramai mana lagi ni remaja-remaja yang gilakan K-pop, yang memuja artis-artis, ya, bahkan pemikir-pemikir, orang yang nak jutawan, meletakkan orang kaya yang kafir itu idola ya. Subhanallah. Kata Nabi SAW, di akhirat nanti, anta ma'aman ahbabta, kamu bersama dengan orang yang kamu cintai di dunia ini. Ya. Di akhirat nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah bersama dengan orang yang kita cintai di dunia ini. Kalau yang selalu kita sebut-sebut nama itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang sentiasa kita ikut-ikut itu adalah Nabi sallam. Kita mati, kita bangkit nanti bersama kita ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang selalu kita sebut-sebut, kita baca tentang dia, kita jadikan dia idola kita, orang yang bukan Islam, kita bangkit bersama mereka nanti, waliyazubillah. Bangkit bersama Nabi SAW sudah tentu di dalam syurga Allah Ta'ala, sudah tentu kamu dalam syurganya. Dan Allah merakangkan dalam Quran, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, bagi diri kamu contoh yang suri tauladan yang terbaik, idola kamu, ikutan kamu ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, barang siapa yang mengharapkan redha Allah dan hari akhirat. Wa zakarallaha katsira, dia banyak menyebut akan nama Allah Subhanahu wa taala. Dan Quran menyatakan mengapa kita mengikut nabi-nabi rasul, wa ma yantiqu anil hawa, kerana rasul itu dia tak bercakap ikut nafsu dia. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, malaikat apa yang dia ucapkan itulah wahyu daripada Allah Ta'ala, yang dia ucap, yang keluar daripada lisannya, yang menjadi akhlaknya. Kana khuluqul Quran. Orang tanya Aisyah, macam mana akhlak Nabi SAW? Kata Aisyah, kana khuluquhul Quran. Rasulullah adalah Al-Quran yang bergerak, Al-Quran yang hidup, bukan sekadar bacaan dan hafazan, bukan hanya di dalam kitab, tapi Al-Quran yang sedang bergerak, berjalan dalam masyarakat, dalam rumah tangga, dalam tempat kerja, ya, dalam bernegara, dalam berpolitik, dalam berekonomi,
dalam masjid, di luar masjid, di medan perang, ketika bersukan, ketika bercanda, bergerak senda. Itulah Al-Quran yang hidup. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa. Dia tak cakap ikut nafsu dia. In huwa illa wahyun yuha. Melainkan apa yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah bila kita ambil peluang pagi ini sedikit untuk kita menzahirkan kecintaan kita dengan kita sama-sama berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Ya. Kita mulakan dengan selawat Al-Fatihah. Kuliah ni banyak dah tuan-tuan. Ada orang dengar kuliah, subuh tak ada lagi, sambung lagi, nanti kuliah lagi, kuliah lagi. Kita mendengar dan kita beramal. Kalau Nabi kata wallahi inni atubu ila Allah aksaru mi'atan marrah, aku taubat istighfar pada Allah 100 kali, kita amalkan 100 kali. Kita berselawat, minta Allah dorong kita, apa yang kita dengar, yang kita ucapkan, yang kita baca, yang kita share, yang kita tulis, ya Allah kurniakan kekuatan untuk aku beramal dengannya. Buka pintu hati, ampuni dosa-dosa maksiat yang menjadi penghalang cinta dan redha. Subhanallah. Mari kita sama-sama ambil kesempatan pagi ini sedikit kita selawat pada Nabi SAW. Kita mulakan dengan selawat Al-Fatihah. Ya, selawat Al-Fatihah. Ya, siapa yang ada tu boleh letak kat ruangan komen tu selawat Al-Fatihah ni, selawat pembuka. Nanti sama-sama kita boleh menghayati dan membacanya, insya-Allah. Ya, selawat Al-Fatihah. Ya. Ada dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Selawat Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. InsyaAllah selawat Al-Fatihah, selawat pemuka, moga dengan barakat selawat ni dibukakan segala yang terkunci, masalah, kesulitan kita, kesusahan kita, buntu
Subhanallah, berselawat pada Nabi bukan hanya dijadikan benteng kita daripada melakukan dosa maksiat, tetapi dimudahkan urusan kehidupan kita dunia dan akhirat. Amalkan, selalu baca selawat. Salawat Nuril Mubin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah sama-sama selawat Nuril Mubin. Ya, ajak anak-anak kita, saudara kita, kawan-kawan kita memperbanyak-banyakkan selawat insyaAllah. Yang susah, yang suka, yang tak dapat, insyaAllah Tuhan akan anugerahkan. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selawat Nuril Mubin. InsyaAllah nanti kita dah membiasakan diri kita dalam cerita sirah ni, kita akan terbiasa, kita akan ingat. Ya, boleh tengok maksud dia dan kalimah-kalimahnya insyaAllah. Seterusnya selawat Nuril Anwar. Selawat Nuril Anwar. Ya, siapa-siapa yang ada tu boleh tolong letak kat komen, nanti kawan-kawan kita boleh tengok. InsyaAllah kita dapat kelebihan dan pahala yang sama. Allahumma salli ala Nuril Anwar Siril Asrar Triyakil Aghyar Miftahi Babi Syarah سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب يسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Nuril Anwar, ya.
اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Itu selawat Nuril Anwar. Baik, yang terakhir selawat Tafrijiyah. Ya, ini pun kita boleh tulis dekat ruangan komen tu. Selawat Tafrijiyah. Yang semuanya dah hafal ni, insya-Allah. Ya. Sambil kita pagi kita ni hanya kami, insya-Allah ada yang berpuasa sambil kita ya melatih diri kita untuk jadi hamba yang sabar bersyukur dalam ingatan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat Tafrijiyah. Ya. Insyaallah. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil qadu wa tanfariju bihil qurabu وتقضى به هوائج وتنال به غرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به هوائج وتنال به غرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به غرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
InsyaAllah innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima. Berselawat dan mengucap salamlah kamu ke atasnya dengan sebenar-benar dan sesungguh-sungguhnya. Kata Nabi SAW, man salla alayya marrah, siapa yang berselawat ke atasku satu selawat, sallallahu alaihi biha asyra, Allah berselawat ke atasnya dengan 10 selawat. Siapa yang selawat kata Nabi 1000 kali selawat, bahunya dan bahu Nabi akan bertemu, lalu ia masuk ke dalam syurga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, tuan-tuan. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wal udwana illa 'alal zalimin. Allah beri peluang dan kesempatan kita semua pada pagi ini masih lagi dalam Raudatul Jannah, taman syurga di dunia ini. Ketika Nabi SAW berkata kepada sahabatnya, Iza maratum birriyadil jannah farta'u, ketika kamu melalui taman syurga, farta'u, singgahlah di situ. Lalu sahabat merasa hairan dan pelik. Mereka memahami Raudah itu adalah tempat yang ada di dalam Masjid Nabawi. Raudah di antara makam Nabi SAW dengan mimbar Nabi, ini dinamakan Raudah. Siapa yang pergi menunaikan umrah, pergi haji, Masya Allah, ya, tempat ini tempat yang sentiasa menjadi rebutan. Jemaah akan nak semayang di situ. Tempat yang bernama Raudatul Jannah. Menurut para ulama, ada yang mengatakan tapak Raudah yang ada sekarang ni, yang selalu Nabi sembahyang beribadah di situ, tapak itu akan diangkat, dibawa ke dalam syurga nanti. Subhanallah. Alhamdulillah, setakat ni kita pergi umrah, Allah memberi peluang, Allah beri ruang untuk kita selalu kita dapat menunaikan sembahyang di Raudah. Subhanallah. Kerinduan kita dengar cerita Raudah ni, dengar cerita Madinah, Masya Allah, tersentuh hati dan perasaan. Kerana Allah menjadikan sifat iman orang yang beriman mencintai Madinah, apatah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu kita selawat, kita hidupkan sunnahnya. Ada malaikat khusus yang menyampaikan salam dan selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasul itu tidak mati di alam barzah, dia hidup. Kalau di kampung saya ni, yang gali kubur ni dah berapa kali, yang latest berapa hari lepas, ya, berapa minggu lepas, dalam minggu yang lepas ni ada orang meninggal, dia gali kubur. Batu tu batu bes, bukan batu biasa. Batu ni batu yang lama ni, yang memang kubur tu menurutnya dah lebih 40 tahun dah. Dia gali kubur, kerandanya dah rosak dah. Tiba-tiba dia tengok satu jenazah, kain kafan itu masih seolah baru kain kafan. Dia tak ada orang yang pergi gali, melainkan dia yang gali kubur. Kain kafan ni tak keluar lagi. Dia pegang anggota tubuh, terasa lagi daging-dagingnya, terasa lagi wajahnya, tubuhnya. Subhanallah. Itu manusia yang bakal dicintai oleh Allah kerana amalannya di dunia ini. Antaranya ahlullah, ahlul Quran, orang yang Allah kasih tubuhnya tidak disentuh oleh ulat, tidak dimakan oleh tanah. Subhanallah. Itu manusia yang biasa, apatah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia hidup di alam barzah. Selawat kita disampaikan khusus oleh para malaikat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita tidak pergi jarak kita 1000 kilometer,
time frame waktu di antara kita dengan Rasulullah itu adalah hampir 1400 tahun yang lalu. Tapi dengan satu kalimah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, maka tercantumlah roh, tercantumlah hubungan batin, hubungan kita yang begitu erat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terbinalah ikatan yang begitu hampir dan dekat menerusi selawat dan salam kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, tuan-tuan. Moga Allah beri kita kekuatan dan istiqamah untuk terus dan terus beristighfar, bermuhasabah, berselawat, mencari redha dan syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah hari ini kita nak baca tajuk yang baru. Ya. Iaitulah setelah kita membaca, setelah kesulitan itu adanya kemudahan. InsyaAllah sekiranya kita cuba reka-rekaskan. Ya, yang kita kena faham di atas setiap kesulitan hidup kita, kepayahan yang kita alami, pasti ada kemudahan di hadapannya. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. 2 kali diulang oleh Allah dalam Quran. Ya, kerana itu dunia memang tempat memenangkan, letih. Sehingga kata Nabi SAW, seorang yang beriman itu ketika rohnya keluar daripada jasad, ketika itulah rahatul lil mu'min, kerehatan bagi orang yang beriman. Kerana ketika di dunia, di waktu manusia asyik dalam lena di bawah mimpi dan tidurnya, dibangun di tengah malam mencari redha Allah, mengorbankan waktu tidurnya, bersengkam mata, berdiri hanya kerana mencari nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa nar. Di saat manusia boleh makan dan minum, bangun pagi hari ke kedai makan, nak makan apa hari ni? Roti canai, kedai mamak, semua dah. Tapi hamba yang beriman pada Allah memilih untuk lapar dan dahaga, menahan hawa nafsunya, melatih sifat sabar syukur kepada Allah Ta'ala. Maka hidup dunia memang memenangkan. Maka hidup dunia itulah dia. Tapi ingat, setelah roh keluar daripada jasad, ketika mana roh kita nak keluar daripada jasad, ketika kita ke mana kita pergi meninggalkan dunia ini, kata Nabi SAW, rahah itulah kerehatan bagi kamu orang beriman. Kamu sudah rehat, tidak ada lagi zikir, tidak ada lagi doa, tidak ada lagi puasa, tidak ada lagi taat yang menyebabkan kamu mengengkan nafsu kamu. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ini penjara bagi orang beriman. Nak minum arak tak boleh, nak berzina tak boleh, nak tamak halaba bagi orang yang kafir pada hari ini tak boleh. Hidup dalam penuh ketaatan pada Allah. Wa jannatul kafirin, dan dunia adalah syurga bagi orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita yang beriman, bila kita mati, rahatul lil mu'min, kerehatan bagi kita. Tapi ingat, bagi yang kufur kepada Allah, ketika ia mati, hasrah, penyesalan yang amat dahsyat dalam kehidupannya. Maka apalah sangat lapar dan dahaga yang hanya seketika, apalah sangat penat dan keletihan bersengkam mata di waktu malam. Lidah ini menyebut nama-nama Allah hanya seketika. Setelah kita pergi abadan abidin, selama-lamanya, abadan abidin, menikmati kenikmatan, keindahan, kerehatan, makan dan minum. Ahli syurga itu bukan untuk kenyang, menghilangkan dahaga, tapi untuk merasai kenikmatan makan dan minum itu.
Sedangkan di dunia, kalau pagi kita makan nasi lemak, kita makan nasi minyak, kita makan kenyang dah tengah hari. Kalau pukul 10 kita nak makan lagi yang sedap pun kurang dah nikmat. Sebab apa? Perut kita dah kenyang. Tapi di syurga, setiap saat itu makan, setiap waktu itu minum, dan dapat menikmati kelazatannya setiap masa. Asyik dalam kelazatan, asyik dalam nikmat. Dan kata Nabi SAW, nikmat itu bukan berkurang, semakin waktu dia bertambah lagi, bertambah lagi, bertambah lagi, bertambah. Itulah kehidupan yang abadan abidin, kekal selamanya, ketika mana kita pergi meninggalkan dunia ini. Maka kerana itu, tajuk yang kita sebut, jangan bimbang dengan kesulitan, jangan takut dengan kesusahan, jangan bersedih di atas kedukaan, kerana selepas dan setelah berduka itu pasti ada kegembiraan. Jangan merasa lemah ketika kamu lapar dan dahaga, kerana setelah itu kamu akan merasai nikmatnya kelazatan makan dan minum. Kehausan yang hilang setelah kita berpuasa, meminum air, itu adalah nikmat anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana itu Nabi sebut dua kegembiraan bagi orang beriman ketika ia berbuka puasa. Orang yang berpuasa ni lebih dia masa dia berbuka, yang pertama di dunia, yang kedua ketika dia bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Maka cubalah. Barangkali hari ni kita tak mampu lagi, tapi kita minta, ya Allah, beri kekuatan untuk aku berpuasa Isnin kami, hari-hari putih. Kerana orang beriman, yang wajib itu ditunggu-tunggu. Menghitung bulan Muharram, sekarang ni Safar, bila lagi Ramadan, merasa nikmatnya duduk di bulan Ramadan, nak berpuasa bulan Ramadan. Yang wajib itu ditunggu, yang wajib itu ditunggu-tunggu. Pagi tadi sembahyang subuh, bilakah lagi zuhur, ditunggu-tunggu. Yang wajib itu bukan dielokkan, tapi ditunggu-tunggu. Yang sunat diwajibkan bagi dirinya, subhanallah. Yang sunat diwajibkan dirinya. Yang mubah, tidur boleh tidur lama, tapi dia bangun di tengah malam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya dia Allah, sehingga setiap nafasnya, degupan jantungnya, denyutan nadinya, langkahnya, semuanya menjadi nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah sifat hamba yang beriman, yang mendapat lahumul busyra fid dunya. Di dunia lagi Allah dah beri kegembiraan kepadanya. Di dunia lagi Allah sudah bahagiakan dia. Di dunia lagi dia sudah mendapat redha dan cinta Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan pernah kita bersungut, la tahzan, jangan bersedih dengan kesulitan, dengan kesusahan, dengan kesedihan yang berlaku. Kalau kita tak nak pergi jauh, tengok yang COVID-19 di depan kita. Subhanallah, COVID-19 hak belakang depan kita ini. Betapa seorang ayah sedang hantar di Instagram, di Facebook, merindui anak-anaknya. Kena kuarantin baru 14 hari. Baru 14 hari kena kuarantin. Kita dah rasa rindu anak-anak, keluarga. Kita lupa bahawasanya kita akan meninggalkan dunia ini selama-lamanya. Kita akan duduk di satu hari yang Allah sebut dalam Quran. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ingat suatu hari, yauma yafirrul mar'u min akhihi, adik-beradik akan tidak mengenali antara satu sama lain. Wa ummihi wa abihi, kamu tak akan sempat lagi dengan ayah dan ibu kamu. Wa sahibatihi wa bani, suami, isteri, anak-anak. Yang dekat ini akan ada harinya kita terpisah. Akan ada harinya kita akan sibuk dengan urusan dan amalan kita saja.
kita tak mampu lagi nak fikirkan itu. Kerana itu di dunia ini disuruh kita banyakkan berkhalwat dengan Allah Ta'ala. Berkhalwat dengan Allah, yang kita selalu sebut, membina hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah, di kuarantin, dijauhkan dengan anak, isteri dan keluarga. Setiap kejadian itu ada hikmahnya. Wa ja'alna likulli syai'in sababa. Orang beriman akan melihat apa yang ditakdirkan Allah itu ada hikmahnya, ada nilai muhasabahnya, ada yang al-khair, khairatullah, yang diatur oleh Allah itu Allah. Bahawa kerugian itu di Allah menjadi keuntungan. Macam tadi, yang wajib ditunggu-tunggu, yang sunnah diwajibkan bagi dirinya, yang mubah di Allah menjadi nilai ibadah. Tidur, dia bangun tengah malam awal, nak tidur dia berwuduk, dia berzikir, dia tidur dalam zikrullah, ingatan dia pada Allah. Jadi setiap saat dia tidur, setiap saat nafasnya masuk dan keluar ketika dia tidur, nilai ibadah. Dia sakit, satu saat sakitnya itu doanya ijabah. Dia sakit, setiap saat dia sakit itu adalah nilai ibadah. Ya. Maka mengambil hikmah daripada setiap kejadian dalam kehidupan kita itu, Allah dengan kita melihat dan memandang setiap yang rugi itu adalah keuntungan. Rugi tapi itu keuntungan. Sedangkan orang-orang yang bodoh, orang cerdik, dia akan menjadikan rugi itu keuntungan bagi dirinya. Sedangkan yang bodoh akan membuat suatu musibah semakin melekat dalam dirinya, semakin menyesakkan dadanya, semakin melihat kerugian itu adalah satu kebinasaan bagi dirinya. Karena itu kalau kita baca ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dihalau keluar daripada Makkah, ketika Nabi diusir daripada Makkah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diatur pergi ke Madinah. Kemudian akhirnya membangunkan sebuah negara. Dan akhirnya Nabi pulang ke Mekah untuk membuka kembali kota Madinah, kota Mekah, negeri dan bumi kelahirannya. Ketika ibu Nabi Musa diperintahkan menghanyutkan anaknya Musa di dalam satu bekas di dalam sungai, perpisahan, kedukaan, kesedihan. Tapi apa yang Allah aturkan, akhirnya ibunya kembali menyusukan Nabi Musa di istana Firaun. Subhanallah. Orang beriman, orang yang cerdik akan melihat setiap yang dilihat rugi itulah keuntungan bagi dirinya. Yang sedih, yang dikata orang, yang Allah Ta'ala takdirkan, itu adalah satu kerahmatan dan nikmat bagi dirinya. Itu dah diolah. Karena kita membaca, kita membaca bagaimana Nabi Yusuf alaihissalam yang iri hati adik-beradik sendiri, dibuang dalam perigi, dijual. Akhirnya apa natijahnya? Menjadi seorang raja. Nabi Yakub menangis sehingga buta matanya. Kesedihan, menangis sampai buta mata Nabi Yakub. Kesedihan, perpisahan, kerugian. Akhirnya disatukan oleh Allah. Semuanya duduk di dalam istana. Itulah pandangan orang yang cerdik. Itulah yang melihat dengan mata, melihat dengan hati. Al-khair khairatullah, yang Allah Ta'ala takdirkan itulah yang terbaik dalam kehidupan kita. InsyaAllah tuan-tuan semua, kita akan sambung lagi kuliah kita pada masa-masa yang InsyaAllah besok lusa. Matahari ini pun dah naik, dah masuk
matahari baru naik, mungkin tuan-tuan pun ada komitmen kerja dan sebagainya. InsyaAllah nanti kita berkelapangan, kita akan sambung lagi majlis ilmu kuliah kita. Moga Allah Ta'ala kurniakan keikhlasan dalam apa yang kita buat hari ini, dijauhkan sifat ujub, sombong, takabur, riak, dan Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita. Ya, yakinlah apa yang diatur oleh Allah Ta'ala itulah yang terbaik dalam kehidupan kita, dunia dan akhirat. Yang penting ialah kita sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ingatannya, dalam rahmat dan dalam juga kasih sayangnya. Ya. Jadi marilah sebelum kita berakhir pada pagi ini, kita sama-sama mengakhirkan kuliah kita dengan munajat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita menghadirkan insan-insan yang kita sayang. Betapa di dunia ni kita tengok kan, ada orang kawasan di sekarang ni di Kelang di beberapa tempat di Sabah kena PKP diperketatkan. kita diperketat, tak boleh jumpa, walaupun kita masih boleh berhubung, kita dah rasa sedih. Ada yang ayah tak boleh balik ke rumah, tak boleh sentuh anak dia, dah post di Facebook, Instagram, kesedihan. Subhanallah, tuan-tuan. Ya, begitulah ingatan kita pada ibu ayah kita yang telah pergi meninggalkan dunia, yang berjauhan daripada kita. Kegembiraan kita, kerjaya kita, hobi kita, kawan-kawan kita kadang-kadang menjadi penghalang untuk kita mengingati mereka, mendoakan mereka. Sedangkan orang yang mati, dia tidak boleh ada apa-apa lagi, melainkan dia menunggu doa-doa kita semua. Ya, yang jauh daripada pandangan mata kita pun sebenarnya mereka menunggu doa-doa kita semua. Maka marilah kita akhirkan kuliah kita pada pagi ini dalam menyadari diri kita yang lemah, yang hina dina. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya kita melainkan dengan bantuan, dengan pertolongan, melainkan dengan hanya dengan kurnia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita minta di saat manusia takutkan COVID-19. COVID-19 ni makhluk Allah. Walillahi junudus samawati wal ardh. Bagi Allah itu tentera di langit dan di bumi. Sebagaimana nyamuk membunuh raja yang paling zalim, Raja Namrud, kerajaan Babylon. Seekor nyamuk membunuhnya, yang sombong dengan bala tentera kekuasaannya. Begitulah hari ini makhluk Allah yang tidak boleh dilihat, COVID-19 ini turun ke bumi ini dengan perintah Allah untuk melihat kita manusia sejauh mana kita bermuhasabah, kita kembali kepada Allah Ta'ala. Orang beriman, musibah ni jadi pahala untuk dia. Dia mati pun insya-Allah wabak bencana dapat syahid akhirat. Orang beriman tak pernah rugi, tak pernah takut. Walaupun duri yang masuk dalam kakinya itu pun pahala. Ini kan peluk sakit, ini kan peluk kematian-kematian. Dia tak pernah takut dengan semua benda itu. Adapun mereka yang kufur kepada Allah, itulah penyesalan yang paling dahsyat dalam kehidupan mereka. Yang penting hari ini kesempatan Allah kurniakan kita untuk bertaubat kepada Allah Ta'ala. Kesempatan yang Allah anugerahkan ni, minta Allah beri kita peluang bertaubat kepada dia. Ya, damailah kita yang tidak ada upaya. Bukan soal vaksin, tidak vaksin, soalnya pergantungan dan tawakal kita pada Allah. Kita jaga SOP, kita buat aturan-aturan yang perlu, kerana kita tidak boleh la darar wala dirar. Jangan mudaratkan diri kita, jangan mudaratkan orang lain. Pada masa yang sama, jangan lupa doa kita, pergantungan kita kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah, marilah sama-sama kita akhirkan kuliah kita pada pagi ini dengan kita mengangkat tangan dan juga kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga Allah Ta'ala menyampaikan doa ini kepada ibu ayah kita yang telah pergi meninggalkan dunia, anak-anak, zuriat keturunan kita, ada suami, ada isteri, ada anak-anak, ada adik-beradik, saudara, mak saudara, orang yang kita sayang, guru-guru kita, sahabat-sahabat kita, dia pergi dah meninggalkan kita. Kenal mereka dalam doa kita. Ya, termasuklah insan yang paling berjasa dalam hidup kita, ibu dan ayah. Setelah Allah dan Rasul, ibu dan ayah kita, itulah insan yang paling berjasa dalam kehidupan kita. Sakit dalam sakit, bertarung di antara hidup dan mati untuk melahirkan kita, membesarkan kita, menggembirakan kita. Saat kita menangis, hadiahnya kegembiraan yang ia bawa. Hari ini mereka berduka dan menangis, kita tertawa. Mereka susah, kita hidup dengan penuh kemewahan. Mereka belum makan, kita sudah makan yang kenyang. Betapa pentingnya kita pada diri kita sendiri, betapa kita lupakan jasa-jasa mereka. Itulah akhir zaman. Ya, seorang ibu boleh melahirkan, menjaga 10 orang anak, tapi seorang anak, 10 orang anak sekalipun belum tentu boleh menjaga seorang ibu dan ayah itu. Moga kita semua terpilih orang yang berbakti pada ibu ayah kita. Moga kita terpilih anak-anak yang soleh dan solehah, di atas keyakinan kita redha Allah bersama redha ibu ayah, muka Allah dengan kemukaan ibu dan ayah kita. Dan lihatlah Uwais Al-Qarni, seorang anak yang begitu taat pada ibunya, yang tidak masyhur di bumi tapi masyhur di langit. Moga di kalangan kita ini ada yang hebat baktinya pada ibu ayah. Dia berdoa bersama kita, doanya mustajab. Satu doa kita diijabah, semua kita dapat ijabah doa itu, insya-Allah. Marilah kita sama-sama mengakhirkan kuliah kita pada pagi ini dengan sama-sama kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Qul ya Allah awida'ur Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Ya Rahim, ya Wadud, ya Rabbus samawati wal ard, ya Quddus, ya Salam, ya Muhyi, ya Mu'min, ya Hayyu ya Qayyum, ya Fattah ya Alim, ya Razzaq ya Tawwab, ya Allah ya Mujib, ya Allah ya Sami', ya Allah ya Mu'min ya Muhaimin, ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rahmati kami semua dengan keampunan-Mu ya Rabb. Ya Allah ya Sami', Engkau Tuhan yang Maha mendengar. Engkau ya Alim, ya Fattah, Engkau mengetahui isi hati kami ya Rabb. Masalah hidup kami, kedukaan hati kami, kesulitan kami, ujian-ujian yang sedang ditanggung oleh kami di saat ini ya Allah. Engkau ya Fattah, Engkau yang membuka pintu yang berduka, pintu kepada kebantuan, pintu kepada segala-galanya kehidupan ini ya Allah. Bukalah pintu rahmat-Mu, buka pintu hidayah-Mu, buka pintu hati-hati kami. Rahmati kami, ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Tunjukkan keluar jalan bagi masalah dan ujian kehidupan kami.
Allahumma shfi mardana warham mautana. Ya Allah, sembuhkan penyakit jasmani dan rohani kami. Rahmati yang telah pergi meninggal dunia di kalangan kami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampuni dosa kami yang kecil, yang besar, yang sengaja, yang tidak sengaja, yang terang, yang tersembunyi, semenjak kami akhir balik sehingga saat kewafatan kami. Ya Allah, Rabbana filana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sirara. Ya Allah ya Tuhan kami, ampun dosa kami, dosa ibu dan ayah kami. Rahmati kedua orang tua kami. Berkahi sakit baki usia mereka dalam ketaatan kepadamu. Kurniakan kesihatan pada mereka. Bahagiakan mereka dunia akhirat. Ampuni dosa ibu kami khususnya, yang kami tumpangi rahimnya 9 bulan 10 hari. Ya Allah, gantilah rahim itu dengan syurga Firdausmu. Gugurkan dosanya bagaimana kau menggugurkan darahnya, air mata kesakitan di saat ia melahirkan kami. Ya Allah, gantilah setiap tetes susu yang kami minum daripada ibu kami itu dengan amal kebajikan, susu daripada syurga-Mu. Ya Allah, ya Allah, rahmati ayah kami, ampuni dosa-dosanya. Ya Allah ya Tuhan kami, masukkan ayah kami dalam syurga dengan rahmat-Mu. Ya Allah, ya Allah ya Tuhan kami bermohon di pagi ini, ampuni dosa-dosa kami terhadap ibu dan ayah kami. Beri peluang kami berbakti pada mereka. Ya Allah, jadikan kami anak yang soleh dan solehah. Kami bimbang murka-Mu, kami bimbang murka ibu ayah kami yang mengundang murka-Mu. Kami mohon redha-Mu ya Rabb, dengan keredaan daripada ibu dan ayah kami. Ya Rabb, yang telah pergi meninggalkan dunia, tempatkan mereka semua di raudah min riyadil jannah, di taman syurga-Mu. Ya Rabb, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakan kami pasangan hidup, anak-anak yang soleh dan solehah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan rumah tangga kami, kehidupan kami jannah qabla jannah, syurga sebelum syurga. Buka pintu hati kami, anak-anak kami, pasangan hidup kami, adik-beradik kami, zuriat keturunan kami. Jadikan kami semua hamba yang beriman, bertakwa kepada-Mu. Ya Rabb, himpunkan kami semua dalam syurga dengan rahmat-Mu. Ya Rabb, ya Allah ya Tuhan kami, selamatkan kami daripada fitnah dan ujian akhir zaman. Pelihara akidah kami, pelihara iman kami, pelihara agama kami. Ya Allah, selamatkan kami juga daripada musibah COVID-19 yang melanda dunia di saat ini. Selamatkan anak-anak kami, keluarga kami, sahabat kami, penduduk negeri dan negara kami. Rahmati kami semua dengan ampun-Mu. Ya Rabb, ya Allah ya Tuhan kami, apa jua yang Engkau takdirkan dalam hidup kami ini, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kurniakan kami semua redha-Mu, syurga-Mu. Jauhkan kami daripada neraka dan murka-Mu. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga Allah Ta'ala menerima dan mengijabahkan doa-doa kita semua. Dan moga Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Dan saya bermohon pada tuan-tuan semua, dalam doa, dalam kebaikan, dalam puasa, dalam tahajud, apa jua yang tuan-tuan lakukan, tolong doakan sama saya. Saya mendoakan semuanya, insya-Allah, yang berpuasa selamat berpuasa. Moga Allah tidak memisahkan kita di syurga-Nya kelak, dan sehingga kita berjumpa lagi, insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita
Hmm.